Saya berkeyakinan bahawa Barisan Nasional Negeri Sarawak telah pun bersedia untuk menghadapi pilihan raya negeri yang akan diadakan tidak berapa lama lagi. Dan saya juga berkeyakinan bahawa calon-calon yang akan dipilih untuk bertanding di atas tiket Barisan Nasional adalah calon-calon yang mempunyai kewibawaan dan calon-calon yang mengerti erti satu Malaysia rakyat didahulukan dan pencapaian diutamakan. Saya berharap bahawa pengundi-pengundi negeri Sarawak, rakyat Sarawak, tak kira apa kaum sekalipun, akan mengundi Barisan Nasional kerana mereka juga faham bahawa kerajaan Barisan Nasional lah yang akan dapat memberi nikmat kepada mereka. Dan kerajaan Barisan Nasional lah satu kerajaan yang mempunyai tanggungjawab di mana kata di kota, janji dilaksana. Dan saya berkeyakinan bahawa negeri Sarawak ini akan dikuasai oleh Barisan Nasional dan Barisan Nasional akan terus membela rakyat negeri Sarawak, khususnya kawasan-kawasan yang masih lagi mempunyai kemudahan-kemudahan yang tidak mempunyai kemudahan-kemudahan asas, tetapi akan dipastikan bahawa mereka mendapat kemudahan-kemudahan asas yang diperlukan. Bagaimana tentang dan SNAP sendiri? Seperti yang telah disebutkan, banyak akan turun lah, khususnya pembangkang yang disebut sebagai jembalang, hantu raya dan macam-macam akan turun. Dan dia akan merasuk pemikiran rakyat. Tapi saya berkeyakinan bahawa rakyat Sarawak matang. Dan selepas mereka capai kemerdekaan sehingga hari ini, kerajaan yang telah berjasa pada mereka, dulu Perikatan, sekarang ialah Barisan Nasional. Dan mereka akan pasti memberi mandat semula kepada Barisan Nasional untuk meneruskan kerja-kerja yang masih lagi belum dilaksanakan. Perdana Menteri mengatakan bahawa pembangkang Sarawak sebagai untuk menjual ubat saja tu. Betul, dia macam tukang jual ubat, tukang jual apa ni, janji. Mereka hanya nak kuasa, mereka tidak ada minat langsung untuk memastikan bahawa kepentingan rakyat akan diutamakan. Mereka hanya pentingkan diri mereka. Kerana kita semua sedia maklum bahawa masalah penasihat pembangkang mempunyai masalah. Jadi dia hendak mendapat kuasa supaya masalah yang sedang dihadapi ini akan dapat diselesaikan. Mereka akan menggunakan kuasa mereka untuk menghaki segala. Ini janji mereka. Mereka boleh berjanji kerana mereka tak ada lagi kuasa. Mereka tak boleh apa tak bila orang tak ada kuasa dia akan janji. Macam kita nak menikah, kita akan janji dengan apa ni girlfriend kita atau tunang kita. Ataupun pacar kita, macam-macam janji lah. Lepas dah kahwin, jadi macam-macam. Jadi serupa jugalah dia punya fenomena, serupa dia akan janji. Kita tanya apa yang telah dilaksanakan oleh pihak pembangkang di negeri-negeri yang mereka telah apa ni mentadbir, negeri Selangor. Apa jadi negeri Selangor? Rakyat gelisah, peniaga gelisah, macam-macam masalah wujud dalam negeri Selangor. Hinggakan rakyat telah bosan dengan apa yang telah mereka janjikan, semua tak ditunaikan. Nak bagi air percuma, dia sekejap, lepas tu tak jadi. Lepas tu kita difahamkan bahawa bila ada convention apa ni parti mereka, mereka telah menyalahgunakan kuasa mereka untuk membayar apa ni duit untuk penginapan, duit untuk apa ni datang ke convention tersebut. Ini yang mereka telah laksanakan. Begitu juga dengan PAS di Kelantan. PAS menang, mereka mesti diingatkan bahawa dia menang ketika itu kerana UMNO punya masalah di mana Semangat 46 telah membantu mereka untuk bagi dia menang. Dan dia telah pun juga berjanji kalau dia menang, bila ayam berkukuk, besok pagi semua akan jadi lain. Tapi apa berlaku di negeri Kelantan? Di situ kita dapat lihat bahawa dia sebut bahawa dia nak melaksanakan hukum
Islam tak terlaksana selama 20 tahun. Dan sehingga hari ini masalah itu, kalau nak cakap hukum, kalau masalah pembangunan negeri, nasib baiklah kita kerajaan pusat membantu mereka. Sehingga hari ini mereka tak dapat menyelesaikan masalah air yang begitu ketara di negeri Kelantan. Padahal berjuta-juta ringgit telah diagihkan kepada mereka untuk menyelesaikan masalah-masalah ini. Sehingga hari ini tak dapat menyelesaikan. Dan ada lagi kerajaan-kerajaan negeri yang mereka tadbir, yang mereka telah janji tetapi tak dapat dikunaikan. Kerana mereka pandai menabur janji, seperti orang jual ubat dekat tepi jalan. Mereka akan sampai jual ubat ke jalan. Saya berkeyakinan bahawa rakyat negeri Sarawak bukan rakyat yang boleh dipermainkan atau diperbodohkan oleh puak-puak ini, kerana mereka tahu bahawa kerajaan yang benar-benar akan membantu dan memberi mereka kelastrian dalam kehidupan mereka dan pembangunan dalam negeri mereka ialah Kerajaan Barisan Nasional. Pun daripada kawan-kawan saya di negeri Sarawak, di seluruh negeri Sarawak, supaya bila waktu mengundi sampai, keluar mengundi dan undilah Barisan Nasional. Kerana Barisan Nasional lah sebuah parti yang akan memastikan bahawa apa yang diperlukan oleh rakyat akan dilaksanakan. Kerana konsep Satu Malaysia yang telah diperutarakan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Sri Muhammad Najib adalah satu cara yang terbaik. Dan konsep ini, Satu Malaysia, ialah untuk bersatu kita bersama-sama dan rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Kerana pencapaian adalah penting untuk memastikan bahawa rakyat mendapat kesenangan dalam kehidupan mereka dalam sesebuah negeri ataupun negara. Jadi marilah kita beramai-ramai untuk keluar mengundi, dan undilah Barisan Nasional.